2-3 hari ini viral dalam media sosial, baik di TV, baik di media sosial, baik di telefon dan sebagainya. Dunia pada hari ini akan berlaku iklim kiamat ataupun kiamat iklim. Diramalkan oleh pakar yang pada tahun 2040 dunia bakal mengalami kiamat iklim dikarenakan banyak bongkah-bongkah ais yang cair yang sangatlah banyak. Ais semakin mencair. Gunung berapi kini mula aktif di Antartika dan suhu di Kutub Utara bukan membeku tetapi hanya suam saja. Semua petunjuk itu adalah kesan daripada pemanasan global yang tidak pernah berlaku tetapi semakin mendekatkan negara dunia termasuk Malaysia kepada kiamat iklim. Berdasarkan keadaan itu, ikon Ratu Kutub Negara Dr. Sharifah Mazlina Said Abdul Kadir memaklumkan berbaki 18 tahun lagi iaitu pada tahun 2040 dunia mungkin alami kiamat iklim. Menurut Dr. Sharifah Mazlina, ramalan kiamat iklim pada 2040 itu adalah berdasarkan pemerhatian dan lawatannya beberapa kali ke Kutub Utara serta Antartika. Malah ia turut disokong beberapa saintis terkenal dunia termasuk dari Rusia. Tambahnya beberapa kali memasuki Kutub Antartika dan melihat dengan mata kepala sendiri. Beliau mendapati banyak bongkah-bongkah ais yang sudah pecah, hancur dan sangat mengerikan. Kita umat Nabi SAW. Umat Nabi satu-satunya umat Nabi yang dipilih oleh Allah yang akan bertemu dengan tanda kecil kiamat dan akan bertemu dengan tanda besar kiamat. Kata Nabi, tidak syak lagi kamulah umat yang akan bertemu dengan tanda besar kiamat dan tanda kecil kiamat. Bila nak berlakunya kiamat, kesemua manusia yang hidup pada ketika itu, seandainya mereka ada iman walaupun sebesar zarah, mereka akan dimatikan dengan satu angin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan ada iman walaupun sebesar zarah. Kata guru kami, zarah ini kamu ambil satu pasir, kamu belah 1000 dan zarah itu lagi kecil daripada itu. Dan yang tinggal di atas muka bumi pada ketika itu adalah mereka yang tidak ada iman walaupun sebesar zarah, dan mereka lah akan menyaksikan dan akan melihat bagaimana suasana kiamat. Ingat, mereka yang melihat kiamat, mereka yang menyaksikan kedahsyatan kiamat, mereka akan berada dalam api neraka untuk selama-lamanya. Sebab apa? Orang yang ada iman ketika itu telah pun dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meskipun si fulan bin si fulan itu ada iman tapi sebesar zarah, tapi Allah nak muliakan iman yang ada dalam hatinya, maka Allah mematikan orang yang beriman pada ketika itu. Dan bila mana mereka yang menyaksikan kiamat ketika itu, bila mana mereka melihat ke kanan, melihat ke kiri kehancuran, ketika itulah mereka akan mengatakan, rasa baru je aku hidup di atas dunia, dah pun nak kiamat. Dan diviralkan juga ada satu gunung berapi yang sebelum tidak aktif, yang sebelum ni dipenuhi dengan salji-salji, dan pada ketika itu para saintis, para pakar pergi tengok gunung berapi itu mulai aktif dan kawasan sekitar gunung berapi itu ada bahan panasnya yang menyebabkan tidak ada salji walaupun sedikit dekat gunung berapi itu, yang menyebabkan satu masa nanti gunung berapi itu akan meletus. Ya betul, kalau kita tengok dalam satu hadis Nabi SAW, ingat balik tanda kiamat, tanda besar kiamat, ingat tanda kecil kiamat dan tanda besar kiamat. Tanda besar kiamat tidak akan berlaku seandainya tanda kecil kiamat tidak berlaku. Kena berlaku tanda kecil dulu, barulah akan berlaku tanda besar kiamat. Maka kita tengok balik dalam hadis Nabi pun ada bagi tahu yang tanda besar kiamat yang nombor 10, tidak ada khilaf para ulama, iaitu akan keluar api dan akan merata di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat balik tanda besar kiamat dan tanda kecil kiamat. Bila mana tanda kecil kiamat telah pun berlaku kesemuanya, maka ketika itulah akan mulai berlakunya tanda besar kiamat. Dan yang terakhir sekali adalah akan keluarnya api dan akan merata di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang sangat-sangat kuat pada ketika itu, yang menyebabkan wa akhrajatil ardu asqalaha, ketika itulah bumi akan mengeluarkan isi-isinya, bumi akan mengeluarkan api-apinya, binatang-binatangnya dan kesemuanya. Wa qalal insanu malaha, dan ketika itulah orang yang tidak beriman akan bertanya di antara satu sama lain, apa yang berlaku?
apa sebenarnya yang berlaku? Kenapa bumi berlaku macam ni? Adakah kita mengalami gegaran? Adakah kita mengalami gempa bumi? Adakah kita mengalami gegaran bumi dan sebagainya? Mereka tak tahu apa yang berlaku kepada bumi pada ketika itu. Dan sesungguhnya pada hari itulah hari yang akan berlakunya kiamat yang sebenar. Takutnya suasana kiamat seandainya wanita itu sedang mengandung dan seandainya wanita itu melihat suasana kiamat, wanita itu akan keguguran. Saking takutnya melihat bagaimana kiamat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kiamat akan disaksikan oleh orang yang bukan Islam. Kiamat akan disaksikan oleh orang yang bakal menjadi penghuni neraka untuk selama-lamanya. Jadi buat apa pun nak buat, jaga iman dalam hati kita. Tak kisah nak buat apa pun, asalkan jangan pernah untuk kita gadaikan iman dalam hati kita. Ya, betul, perubahan iklim, apa yang berlaku di atas muka bumi pada hari ini, kesemuanya kita dalam satu fasa menuju kepada kiamat Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya kiamat kecil yang pertama adalah bila mana kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lama dah kemunculan kiamat, lama dah tanda-tanda kecil kiamat berlaku. Kita je tak sedar.